Perjalanan dua orang rakan ke tempat kerja bertukar menjadi detik hitam apabila salah seorang daripada mereka maut di gilis kereta. Video kejadian yang tular itu turut mendapat pelbagai reaksi warga maya termasuk rakan sekerja mangsa. Kami bertemu Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Negeri Selangor, Superintendent Azman Syariat, bagi mendapatkan butiran tragedi itu. Hajat seorang wanita warga emas untuk pergi bekerja bertukar menjadi tragedi apabila dia maut dirempuh sebuah kereta ketika sedang melintas bersama rakannya di persiaran tujuan Subang Jaya. Kejadian sekitar jam 6.15 pagi itu dirakam oleh kamera litar tutup CCTV dan tular sehingga mendapat lebih 145,000 tontonan di laman sosial Facebook. Seorang pengawal keselamatan di Taman Perumahan USJ 5 antara saksi kemalangan yang meragut nyawa itu. Saya nampak kereta putih saja. Dia laju. Ya. Oh. Dia tak tunggu. Oh, dia terus tak tunggu. Hantam laju. Oh. Dia langgar dan itu orang mati. Lady jatuh jauh. Itu macam lah. Oh, langgar di sini. Ya. Jatuh di mana? Sini. Jatuh di sini. 100 kilometer, maybe. Pemergian mangsa jelas memberi kesan mendalam terhadap rakan sekerjanya, Syamsul Muhammad, yang bertugas sebagai pengawal keselamatan di Sekolah Menengah Kebangsaan USJ 4. Saya betulan selalu menjalankan ronda kawasan ni untuk keselamatan kawasan sekitar ni. Memang adalah jumpa dengan mangsa selalu pagi-pagi dia orang dekat sini lah, area sini. Sebagai cleaner lah, dia memang tak berapa sihat lah. Naik tangga pun tak boleh. Pihak sekolah ada bagi bantuan lah. Ada buat sumbangan dan kutipan derma kilat kepada keluarga lah. Patut diberi pembelaan. Yang mana pihak berkuasa perlu ambil tindakan pada pemandu yang telah melanggar mangsa. Rakaman kemalangan berdurasi 47 saat itu turut mendatangkan kerisauan terhadap Suriahana Senawi, seorang pejalan kaki yang sering menggunakan laluan di lokasi kejadian. Kita pun tak tahu hak laju kat situ kan, tapi terkawasan perumahan nampak macam lajulah. Sebab yang dilanggar boleh melambung macam tu kan. Impak dia kuatlah kan. Kemalangan ni faktor sekeliling pun memainkan peranan, jalan tak betul ke ataupun signboard yang tak clear pun memainkan peranan juga. Pihak berwajib jadikanlah tempat berhenti itu convenient untuk orang berjalan kaki dengan orang yang naik bas. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPK Selangor, Superintendent Azman Syariat, tidak menolak kemungkinan bahawa mangsa tidak menyedari kehadiran kenderaan itu kerana satu daripada lampu kereta suspek disyaki tidak dipasang atau tidak menyala ketika kejadian. Kita telah menjalankan siasatan. Setakat ini tidak ada saksi-saksi bebas yang tampil kejadian pada jam 6.15 pagi. Begitupun kita telah menjalankan siasatan melalui beberapa CCTV milik majlis tempatan dan kita berjaya mengesan sebuah kenderaan yang kita percayai terlibat dalam kes ini. Dan juga di tempat kejadian kita mengesan beberapa serpihan yang percayai pecah akibat kemalangan ini. Dan untuk bahan-bahan yang kita kesan, kita akan simpan sebagai bahan bukti di mana jika kita berjaya mengesan kenderaan tu, kita boleh bawa kepada pihak forensik ataupun pihak kimia di mana pihak kimia akan boleh menentukan sama ada kesan-kesan cat ataupun kesan-kesan hantakan itu adalah selari dengan kesan-kesan yang terdapat pada kenderaan tersebut. Superintendent Azman turut mencadangkan agar kamera litar tertutup bersepadu atau integrated CCTV dipasang di setiap laluan bagi memudahkan penyiasatan dilakukan sekiranya berlaku kemalangan. Jika ada jantas yang berdekatan, dia menggunakan jantas.
Jika tidak, dia perlu lebih berhati-hati untuk melintas jalan, baik pejalan kaki ataupun pemandu kenderaan, supaya lebih berhati-hati pada bila-bila masa. Dan tambahan lagi pada waktu yang gelap di mana penglihatan kita adalah agak terhad. Dan juga pemandu menasihati supaya menyedar diri dan membuat laporan di mana-mana balai polis berdekatan kerana kita sedang menggunakan segala usaha kita untuk mengesan kenderaan yang terbabit untuk membawa ke muka pengadilan bagi mangsa. Mayat mangsa dibawa ke Pusat Perubatan Universiti Malaya untuk dibedah siasat sebelum dituntut oleh ahli keluarga. Orang awam yang mempunyai maklumat kejadian diminta tampil ke balai polis berhampiran untuk membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.